Majlis diteruskan dengan acara penyerahan keris sebagai simbolik pemerintahan Markas Angkatan Bersama. Dipersilakan. Kami merafakkan permohonan bagi menzahirkan setinggi kesyukuran di atas majlis serah terima tugas Panglima Angkatan Bersama di antara yang berbahagia Letnan Jenderal Dato' Suhaimi bin Haji Muhammad Zuki dan yang berbahagia Letnan Jenderal Dato' Haji Yazid bin Haji Arsyad TUDM yang telah tersurat dalam ketentuan mu buat kami Ya Zal Jalali wal Ikram.